Tak dengar Tak dengar. Buat studio ni. Tak dengar. Ada amplify. Itu dah habis menjerit kat parlimen. Kita pada hari ini mengadakan sesi libat urus dengan agensi-agensi dan kementerian-kementerian utama yang menjadi rakan strategik untuk melengkapkan data-data di dalam pangkalan data utama, iaitu PADU. Dan kita ada jadual dan garis masa yang jelas, iaitu ujian pertama PADU ialah November insya-Allah, dan PADU dijadualkan bermula Januari 2024 dan dibuka kepada orang ramai, ya. Dan setakat ini insya-Allah segalanya berjalan seperti garis masa, walaupun cabaran untuk menggabungkan data dan maklumat 32 juta rakyat Malaysia dalam tempoh yang pendek adalah sesuatu yang sangat mencabar. Tapi kerajaan melihat PADU sebagai satu langkah yang mesti dibuat, bukan sahaja demi untuk memastikan pelaksanaan subsidi bersasar nanti itu berlaku adil kepada semua isi rumah, tetapi juga seperti yang dikongsi hari ini dengan agensi-agensi dan kementerian-kementerian yang menjadi rakan strategik dalam pelaksanaan PADU hari ini, iaitu PADU adalah nukleus kepada rancangan kerajaan untuk beralih kepada GovTech, iaitu menggunakan kerajaan berteknologi termaju. Kita bukan saja bercakap tentang pendigitalan, it's not just about digital interface, tetapi dengan adanya PADU dan maklumat yang tepat, itu membolehkan kerajaan merangka program dan strategi yang berpandukan kepada data dan analisis. Kerana itu akan membantu kita memastikan setiap kali kita mempertimbangkan program, kita mempertimbangkan peruntukan, kita mempertimbangkan kumpulan sasaran, kita sebenarnya telah pun menguji secara kuantitatif dan kualitatif untuk memastikan program dan peruntukan itu benar-benar berkesan dan benar-benar sampai kepada kumpulan sasaran. Jadi insya-Allah kalau yang pembangkang selalu tanya, kata rancangan hanya rancangan, sebenarnya saya ingat yang berbeza dengan pendekatan sebelum ini ialah kita buat dulu sebelum. Sebenarnya PADU sebenarnya telah bermula daripada Mei, tetapi kita buat, dan bila dah nak sampai kepada ia boleh dilaksanakan, barulah kita mula bercakap dengan lebih konsisten mengenainya. Dan untuk itu sebenarnya saya ingin merakamkan sepenuh penghargaan, terutamanya kepada DOSM, kepada MAMPU dan kepada semua jabatan-jabatan kerajaan yang lain dan penjawat awam, kerana garis masa yang diberikan itu sangat-sangat mencabar. Kalau di pihak swasta pun, untuk membangunkan satu sistem yang melibatkan puluh ribu orang pun mengambil masa yang panjang. Ini kita bercakap mengenai satu sistem menyeluruh yang melibatkan 32 juta rakyat Malaysia, yang melibatkan saya ingat beratus juta data point, bukan puluh juta, ratus juta data point. So bayangkan kalau satu orang dia ada data point 10, kita ada 32 juta orang, kita kena kendalikan 320 juta data point sekurang-kurangnya, dan garis masa yang diberikan itu tak sampai 6 bulan sebenarnya daripada use case yang pertama, dan kita takkan sampai ke peringkat ini kalau tidak ada kerjasama dan tumpuan yang sepenuhnya
daripada jabatan-jabatan yang terlibat, terutamanya DOSM dan MAMPU. Dan saya juga nak maklumkan lebih awal bahawa berbeza dengan persepsi di luar sebelum-sebelum ini, sistem PADU ini dan keseluruhan kerjanya dikendalikan oleh penjawat awam. Kerana kita nak pastikan bahawa kemahiran dan kepakaran yang berasaskan data, digital dan sistem itu dikumpul dan dibangunkan di dalam perkhidmatan awam sesama penjawat awam, supaya bukan saja soal kos, bukan saja soal pergantungan kepada perunding. Yang lebih penting, kerana saya juga nak buktikan bahawa kita ada banyak bakat-bakat yang boleh dikembangkan dalam bidang GovTech, dalam bidang data science, dalam bidang tech yang ada di kalangan penjawat awam. Dan saya berharap perkara ini akan memberi lonjakan kepada masyarakat kita. When we know that our civil service is made up of highly competent professionals in digital and tech, which is the most advanced field in the economy, we can take comfort that we are in good hands. And that is important. Dan itulah juga yang satu cabaran yang kerajaan berikan kepada penjawat-penjawat awam kita, that kita akan buktikan melalui PADU, melalui GovTech dan sebagainya, bahawa penjawat awam kita dari segi mutu, dari segi kepakaran dan kemahirannya, aspirasi kita ialah untuk supaya 2-3 tahun daripada sekarang, setelah PADU dilaksanakan dan kita mula melaksanakan GovTech secara berperingkat, supaya penjawat awam kita menjadi rujukan dunia dari segi kemahiran, dari segi kepakaran dan juga dari segi kemampuan menukar perkhidmatan awam daripada apa yang ada kepada digitalisasi GovTech dan data. Ada pandangan kalau timbalan ataupun apa nama ni, kalau ada soalan nanti, kalau nak diajukan khusus sama ada kepada DOSM ataupun kepada MAMPU, boleh juga diajukan. Kalau tidak, saya buka kepada soalan. YB, Ya. apa yang dibangkitkan dalam sesi libat urus tadi? Apa antara yang dibangkitkan? Sesi libat urus tadi menyentuh beberapa perkara utama lah. Satu, soal perkongsian data, kerana seperti yang saya pernah terangkan sebelum ini, kekangan utama yang ada sebelum ini ialah kerana mengikut akta masing-masing ada sekatan dari segi perkongsian data di antara jabatan-jabatan kerajaan. Sebab itu kalau orang tanya kenapa tak buat sebelum ini, sebenarnya sebab kita kena ada work around to resolve the problem. Of course, the solution is kita akan bentangkan akta omnibus perkongsian data awam tahun depan, 2024. Tapi kita tak boleh nak tunggu akta omnibus ni dibentangkan dulu baru nak buat. Dia akan ambil masa yang panjang. Jadi yang kita buat sekarang ialah secara berselari mampu menguruskan pembangunan data, akta perkongsian data omnibus itu. Pada masa yang sama, MAMPU dan DOSM dan juga agensi-agensi yang lain mengusahakan perjanjian perkongsian data dengan agensi-agensi ini. Jadi we have this transitional period yang memerlukan interagency arrangement untuk membolehkan PADU dilaksanakan secepat mungkin. Jadi sebab itu juga kita perlukan kerjasama yang cukup rapat dengan setiap agensi. Jadi soal peraturan dan tata kelola perkongsian awam dibicarakan, soal mekanisme pelaksanaan PADU dibicarakan,
soal perspektif keseluruhan PADU dan GovTech juga ada disentuh, kerana fasa seterusnya selepas PADU beroperasi dan berfungsi untuk subsidi bersasar, fasa seterusnya ialah untuk setiap agensi kerajaan ini membangunkan aplikasi mereka sendiri untuk mengambil manfaat daripada PADU. Sekarang ini fasa pertama ialah kita gabungkan semua data dalam PADU. Bila data menyeluruh tu dah ada, maka agensi masing-masing, now that they have access to this full data, they can now develop their own use cases that can accelerate and smoothen their services to the public. Jadi perkara itu juga dibincangkan, dan wakil-wakil daripada agensi ini, hasil daripada sesi libat urus hari ini, they will go back and they will be able to project. Now that we know when PADU is going to come live, we know what it is able to do, then it will allow for respective agencies to develop their own digitalized solution that they can integrate with PADU once PADU is alive. Ada soalan lain? Bila sesuatu dasar atau program digubal oleh kerajaan, memang usaha yang terbaik diberikan untuk memastikan ia adil kepada semua, ia sampai kepada sasaran dan tidak ada yang tercicir. Itu memang aspirasi mana-mana jabatan kerajaan lah bila kita bangunkan sesuatu program, dasar dan inisiatif. Masalahnya kita ada kekangan dari segi data. Bayangkan kalau kita nak tahu kita sendiri, contohnya jawatan kuasa penduduk dekat taman kita, kita nak tahu siapa yang miskin dalam kawasan perumahan kita tu pun kita pening kepala. Bayangkan untuk jabatan kerajaan mengetahui keseluruhan 32 juta rakyat Malaysia. Jadi yang menentukan sama ada sesuatu dasar atau program itu benar-benar akan sampai kepada sasaran, yang penting ialah data. Seberapa banyak data yang kita ada dan seberapa up to date that data yang kita ada. Kadang-kadang ada data tapi dia dah mati, tapi sebab tak update daripada dulu kan. Jadi sebab itu pendekatan melalui PADU ialah kita nak meminimalkan apa yang dipanggil exclusion errors. Maksudnya orang yang patut dapat tak dapat sebab kita tak ada data dia kan. Jadi sudah tentu apabila sesuatu seperti subsidi bersasar dilaksanakan, sudah tentu akan ada kesukaran pelaksanaan. Tetapi dengan PADU, iaitu satu pangkalan data yang paling lengkap insya-Allah yang kerajaan ada setakat ini, we will be able to minimize the exclusion errors. Masih akan ada kumpulan yang mungkin rasa saya terpinggir, but once you manage as many as possible through PADU, maka tumpuan kerajaan boleh kepada untuk menyelesaikan kumpulan-kumpulan yang tercicir ni. Kalau tidak, kita akan nak manage more 32 juta ni payah. Now, the bulk of if PADU is operational, in terms of fairness, in terms of access, the bulk of it will be dealt with PADU. But PADU will also highlight kumpulan-kumpulan yang berisiko daripada tercicir. Dan then we can focus on these specific groups. Sama ada kita nak validate dia, sama ada kita kena bangunkan dasar yang berlainan untuk mereka, sama ada contohnya kita kena ubah beberapa mekanisme subsidi bersasar itu untuk memastikan mereka tidak tercicir. But it all begins with the right data, and the right data not only will ensure equal access and fair distribution to as many households as possible, more importantly, it will highlight those who are at risk of exclusion. Baby, Ya. Ada tanya, since you mention dah buat
trial daripada segi kuantitatif dan kualitatif. So how about tahap keselamatan pangkalan datar? Itu juga dibincangkan panjang lebar tadi. I will go into the technical lah sedikit kan. Pada peringkat use case yang awal ini, langkah-langkah yang diambil mengambil kira juga tentang aspek keselamatan data dan cyber security lah. Jadi contohnya perkongsian awal untuk memastikan data yang PADU ada itu lengkap. Peringkat pertama besar kemungkinan dia tidak melibatkan API. Dia melibatkan static data yang akan dicantumkan oleh pasukan. Because that will minimize. I don't know how. You see, technically there are many ways to share data from one system to another, kan? The best way to do it now is through API. Application programming interface. Then the system will just talk to each other. But if you have API, although it's ideal, of course there is some cyber security risk dahulu. Jadi sebab itu to get the first stage ni, it's a static approach. Basically database akan dibekalkan oleh agensi-agensi dan dia akan pakai secure FTP. To those yang tua dulu ingat kita transfer data pakai FTP kan. So dia macam Google Drive lah. Tapi dia secure FTP, kita tak pakai API lagi. It will allow us enough runway for us to develop the cyber security protocol and to bring the team to map it down until such a time when we can go to the next version where we start bringing the API once API is operational, then it's going to be automatic updating between one agency's database with another. But by that time we make that decision, the cyber security expert team that manages PADU will be in place first. So that's how we are managing it. The first use case, whatever needs to be done, walaupun lebih mudah kalau pakai API terus because it's automatic, but because of the cyber security concerns, then we'll do it walaupun dia lagi banyak kerja because it's manual upload and we have to map it manually, but we'll do that first, and that will allow us enough time to manage cyber security concerns. But the overall concept of cyber security is that my view is better to amalgamate and develop an expertise in a larger group to manage a large database like this compared to a fragmented team of cyber securities all over the place. So through PADU, what we are hoping is that we can pool the cyber security expertise within the public service to focus on the nucleus data for the government. Otherwise, if we don't do this, that means that with so many databases all over the place of government agencies, each respective government agency tu kena ada their own high level cyber security. Now that cyber security will be consolidated at the central level at MAMPU and DOSM that manages PADU, and that allows us to develop the skill of the cyber security specialist much better daripada dibiarkan di agensi-agensi yang banyak tempat. So that's the concept. Okay? In terms of percentage, what level is PADU? How many percent since it will be launched in January? Kita Untuk proses 60. You see, the reason saya tengok kat Dr. Sri Uzi begini sebab percentage siap ke tidak ni dia bergantung pada version ni banyak kan, use cases ni banyak for the future. But I think you are referring kepada untuk bawa PADU up and running in January kan. Kalau for January punya use case, the first use case tu macam Datuk Sri Uzi kata 60% lah. Yang kita ada 60% tu considering that keputusan diperolehi Mei, kemudian kita mula dalam Jun, and now lebih kurang 2 bulan je
we've managed to reach 60%. I have to say it's actually challenging. Muka kita orang pucat sebenarnya untuk bring it up running untuk January. But I think we take comfort lah within 2 months plus in terms of what it needs to be done for January is 60%. So insyaAllah in the next 3 months we will be able to pull it off lah. Okay, sebelum hujan. So terima kasih banyak-banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh soalan lain. Okay, what is the updates on the policy paper to reduce the AP and IP? Untuk APs dan IPs kan, kita sedang menyusun balik senarai kertas yang akan ke M10. Jadi kertas sudah siap sebenarnya, tapi dan dislotkan pada awalnya untuk Oktober dan mesyuarat M10 Oktober, minggu pertama Oktober kan. Tapi kita kena tengok balik priority. So but I'm hoping that we can still slot it dalam sama ada Oktober atau November lah, because senarai perkara-perkara yang perlu dibincangkan mengenai ekonomi ni panjang tau. Dan M10 ialah 2 jam setiap kali bersidang, dan kita tahu it's a heavy discussion. Jadi setakat ini dia ada had, the best way is 2 paper satu mesyuarat. Sebab dia bukan sembang, you have to go through in detail the whole economic diagnosis kan. Jadi the senarai perkara-perkara yang nak dibawa ke M10 tu dia makin panjang. So from time to time, meeting esok kan, esok kita akan tengok balik how do we prioritize, but to me dia sama ada Oktober ataupun November. It will not be more than November kerana paper tu dah siap. Ada soalan lain? Okey, terima kasih. I'm surprised tak ada soalan politik, tapi dah tutup. Terima kasih. Thanks.